dia nasi berlauk kaci tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita singgah di restoran nasi berlauk kaci tempat ni. Lauk kaki. Wow. Itu dia nasi berlauk kaki tempat. Bucin. Tak ambil order ke? Tak ambil. Tak siap tak? Suasana dan keadaan restoran nasi Blau Kach. Okey, tempat cantik. Kedainya bersih. Wow. Open dah lah. Ya, open. Saya tak oh so. Berapa air? Sekali. Lauk lauknya cukup mengancam. Review sikit. Best kedai bersih. Semak. InsyaAllah. Kita promo sikit. Bismillah. Terdapat bermacam-macam jenis lauk. Boleh pilih segala jenis lauk gapo anak sini. Mari je. Ada belakang. Atas kandang. Cukup mengancam. Wow. Itu dia. Ada gula kuning. Patni ada. Kemudiannya. Daging. Masak lemak. Ayam. Pernah ada belakang. Okey. Kok bahagia luar dia pula ni. Bahagia kuih muih. Kuih muih, segala jenis mok neko kuih muih ada belakang, pilih ke apa nak tu dia ha. Aneka pilih kuih Kelantan. KNB nasi berlauk kaki. Pelanggannya tak putus, tak sombong, jangan sombong. Alhamdulillah.
Masuk vlog, masuk vlog. InsyaAllah. Nah, ini rombongnya kami ini nih. Dari Seraja Negeri, dari Terengganu ada, Kolompo ada nih. Berkumpul di tempat ini, insyaAllah. Singgah di restoran KNB. Nasi berlauk kacik tu pak. Nasi berlauk kacik tu pak. Dia ada. InsyaAllah. Itu wakil daripada Kuala Krai ada tu. Dia wakil Kuala Krai tu. InsyaAllah. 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 Mak ni bahagia pelakon sinetron ni. Okay.